Sesudah kita tahu ya bahawa punca penyakit itu jin dan syaitan, langkah yang mesti kita buat, enggaklah kita menjalani pemeriksaan. Ada ketidak dalam tubuh kita ini jin dan syaitan. Ini tak pernah kita buat. Kalau kita demam, kita jumpa doktor, adalah. Doktor tak tahu ada jin dan syaitan dalam tubuh kita. Agama Islam ni dah lengkap, tuan-tuan ada kaedah yang telah diajarkan dalam Islam. Macam mana kita tak tahu dalam diri kita ini ada jin atau setan. Cuma kita tak dapat maklumat ini. Karena itu kita terpinga-pinga. Jadi langkah yang kedua, mesti kita, tiap-tiap diri kita, mesti menjalani pemeriksaan. Ada ketidak di dalam tubuh kita ini jin dan setan. Biasanya orang ramai di Malaysia ni di mana-mana Asia Tenggara, dia nak tahu dalam badannya ada jin dan setan, jumpa pawang. Pawang telek, oh ada. Ini salah. Telek dan telekan ini diharamkan oleh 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 Allah. Rasulullah bersabda, Man ata'u urafan au kahinan au menajiman fasaddaqahu fakat kafara bima unzila ala Muhammad. Sesiapa di antara orang Islam yang menemui tukang-tukang tele ora pawang-pawang tukang-tukang nujung lalu dipercayai kata-katanya sesungguhnya orang tersebut telah mengingkarkan kebenaran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dilarang tuan-tuan jumpa pun tak boleh ya. percaya lagi lah tak boleh ini kita jumpa bawang kerana kita sakit ada tak dalam badan kita ni Kata bawang ada. Apa sebab? Nah, awak kena sudah disihir oleh jiran. Nah, itu kita pun percaya. Sebenarnya tuan-tuan, ada kaedah-kaedah yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Sudah digunakan oleh Rasulullah SAW. Kaedah-kaedah ini kita tak tahu. Antara kaedah yang pernah digunakan oleh Rasulullah ialah dengan cara cara tekanan, tepukan, kalau dalam badan seorang itu ditepuk pelan-pelan dia sakit, ada. Hmm? Atau dipukul pelan-pelan sakit, tak menesabah. Pukulan itu pelan saja. Karena setan dan jin dalam badan kita tuan-tuan. Kalau kalau dia nampak ada orang pegang kayu, dia ancamkan pada jin dalam badan. Mereka takut tuan-tuan, menggigil-gigil. Ha, tapi kita tak tahu. Yang yang berlaku sebaliknya, kita takut dengan jin dan syaitan. Kerana kita tak nampak dia, dia nampak kita. Dalam Quran jelas. Dalam Quran Allah ceritakan, sekumpulan manusia pergi ke satu kawasan jin. Manusia ini minta perlindungan dari jin. Jin-jin itu ketawa. Menyebut-nyebut bodohnya manusia. Kita, kita takut kepada mereka, mereka takut pada kita pula. Sebenarnya jin syaitan ini takut kita, tuan-tuan. Tuan-tuan bakar sampah sebelah rumah. Asap-asap itu pun ditakuti oleh jin. Lari. Sebab itu tak ada jin-jin ini duduk sebelah-sebelah rumah kita. Nah, kita pakai apa itu racun rumput pun mereka kalau kena mereka pun boleh mati. Ya? Kita bakar ubat nyamuk pun mereka tak boleh tercium. Tapi ini semua kita tak tahu. Sehingga ubat nyamuk semburan saya pun oh, ditakuti tapi oleh karena kita tak tahu itulah kita jadi mangsa jadi langkah kedua tuan-tuan mesti menjalani oh, apa ni pemeriksaan dalam hubungan ini tuan-tuan saya telah bangunkan satu kaedah pemeriksaan senang saja dengan menggunakan dua batang lidi pangkal lidi penyampu. Ya. agak keras kalau tidak pun apa-apa apa-apa ranting kayu pun boleh dua batang cepitkan jari-jari kaki sepuluh jari kaki kalau ada setan jin memang sakit ada lebih kurang macam inilah besarnya dua batang ni macam mana caranya cepit jari-jari kaki lima kiri lima kanan kalau ada tonton kita cepit begitu menjerit nanti kita boleh cuba eh sebab itu kalau ada sesiapa ya kalau sesiapa di antara kita menemui orang terasuk, istirahat, ambil lima batang macam ini, masukkan ke dalam celah kaki sebelah kanan. Lalu kita cengkam. Kuat macam mana punjin dalam itu, dia minta ampun. Dia akan berasa sangat sakit. Mati aku, mati aku. Kita lepaskan, dia cepat-cepat keluar. Itulah salah satu cara eh, nak merawat orang terasuk tapi biasanya oleh kerana kita takut tak ada maklumat bila ada orang teras terasok kita lari semua lari mau takut padahal tuan-tuan jin dan syaitan kalau masuk dalam tubuh seseorang manusia itu berarti jin dan syaitan itu mendedahkan diri mereka dalam keadaan bahaya ketika itulah mereka berada dalam keadaan bahaya dan sangat lemah kita pukul dia sakit, kita tepuk dia sakit, kita cepit dia sakit. Tapi oleh karena kita tak tahu, kita takut. Kalau di luar itu susah sikit, kalau dalam tubuh seseorang itu, itu lagi senang. Antara yang kita takuti kalau seorang itu diserang oleh sihir santau. Sihir santau ini dalam makanan, minuman makanan, terus begini itu dalam perut. Sebenarnya zontan jin, syaitan dalam perut ni lagi mudah nak binasakan dia. Cuma kita tak tahu. Apa caranya? Limon nipis, tiga biji. Perah ambil airnya, masuk garam halus. Satu sudu besar, lebih tak apa. Tambahkan air yasin dia apa. Larutkan, minumkan orang ini. Selalu saya gunakan istilah, itulah atom, bom atom yang akan membinasakan jin dalam perut. Dia akan mutah, akan Buang-buang air. Sembuh serta-merta insyaAllah. Tapi oleh kerana kita tak tahu. Bila kena santau dah. Mati akal. Tuan-tuan akan sihat.